짐을 통해 하는 거예요. 짐. 내비 카드 한 건. 짐 라딩이 제 보디 회전으로 항세 나이 나무타. 네, 아메리칸 플레이가. 네, 뭔 회. 아, 짐 니게 내가 제가 돈 내비 빌리 오는 게 되겠냐. 라드만 싶어요. 라드 짐 니게 제가 파는 거. 된 봐. 그런지 뭐네. 얼마나 싫어하네. 현재 그 그리에 그리에. 우리 거기 있네 아래나. 그럼 뭐 그 뭐냐 오늘 비코는 길에 만져 봐. 이런 뭐자. 양으로 이 아침이네. 아침 물을 팔아나니 여기 렌시로 여든 그라블 오네. 목걸 든 그라블 오네. 목걸 든 그라블 오네. 얼마나 슬프게 길이네. 그냥 한번 주인자네 봐. 퍼스트 타임 아메리카에서 짐 나가 안심 말라고 라페라게 문제지고 하이 요새 퍼스트 타임 하루 난 제로 그냥 마더지자예 자주 가라고 자게 얼마씩이니 가시노네.
Gili kembali. Pun sini di bawahnya, samram beri sih. Gili beri tanci. Yuk dini hari jatuh gue ada. Ya, kami sih. Dugi na kami sih. Dugi kira berdua kayu hai. Kau belum sih bayi nih. Ini kira dugi na sih swimming kul berdua. Kita swimming otak kulat nih. Dugi sih. Dugi na nih aram. Gani sih nih. Gili kris kena nih. Kami sih. Kita mesti biar distance aja. Ima angkanya kami nih. Kira dia masih gusan. Jadi hari ini baru kan kita udah berisim je, nak nak juga. Muzan, jalan macam ni, jalan siapa? Muzan, naik nak kan tu dia. Body gigi gigi macam ni, aduh bawa ke rafin ya ni. Ani sana lu jadi. Biji jaga nolak sini body aja, langgan. Bisna ni mana gigi gigi jaga ni mana ikut kita. Gigi gigi juga. Jalan gigi jalan ni center a, gym center, 24 hours open. Yang jik kunjat time orang punya hargan arah bahaya, kiri ni. Orang ni ekta dua itu open. Jadi, yang balau ni semua mana bandar kiri punya hargan. Berat macam, facility sama macam. Bi kerap orang, swimming pool orang, ada water massage orang. Mana yang lebih sanggulung ke? Sanggul mana ni? Ini bi steaming room ada, dalam kor. Macam room orang bi orang happy ni. Aduk kurung ni, kulo masih kaya apa ya tadi? Kelam di kerja ni kelam di, roro logo kaya. Nah ini, akhir tu bodong, makan tu bodong, mood yang bodong. Duk ini berjaya jaya juga kaya. Macam room doang, biar mana biar korang ada rumah hamna doang. Nih, di kau juga kaya biar rumah apa dah. Bimar semer khas bagan sedih. Bisa nu airas khas bagan. Biru mahal nak godo sih. Hundro bis milih sih. An batay ni jazu kaya. Gozu kaya mui lale, mui lafra. Ya, kena berbuih bodoh dia. Gelum dia. Mancing orang ni macam apa ya? Tum, kurang macam apa? Macam macam kerja ni macam. Mak bimar jangan hanya macam ni. Bimar perang kerja kagak ni. Virus lah. Mula macam kene video kapan tapi ni bodoh sih. Kondro bising ni cie. Gym kiri kagak ni kopi nampak. Mak ini kauju kagak. Perak pilih kagak jadi bodia. Tapi bi, orang sang di gunung masa sekarang kan teman ya, mudah menagih dong di gunung gaul hangsa. Angkat langsi. Nih bawa ni di gunung, gua dua senang gua hamil siang. Biar ni mana mudah menagih berjaya ya, mudah menagih ya ni dia gunung dia, gua hamil hangsa. Mana mudah gua dom nazu kaya ya. Di bawah kosak apa saja.
What's left now? I'm not young and I'm not there. Dear good question, don't you have no sense? Wouldn't go in Nazu Kagana, Wuhamas Hanai don't have to pay. They go to know how young, dear Guru Harini. Dear Guru and Guru, you there will happen a day. Where you have gone ago? Sauna, I don't know that's it when I do for an air. They didn't have gone ago. Sauna. I'm not sure if you're going to be able to do it.